Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah. Workshop ini terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Okey, sekarang kita ada satu customer Saga BLM. So masalah dia aircon tidak sejuk, ya. Dan bila kami cek di sini kompresor dia ada masalah. Yang menghairankan walaupun kompresor itu macam seolah-olah hidup, kita paham ya, bila kompresor itu hidup dia melekat tu pad dia seiring berjalan. So kita akan bagi tengok apa masalah kompresor itu. Kita ke sini. Okey, masalah dia kompresor ni kalau kita nampak, sebenarnya kami di sini ingin menjimatkan customer punya duit, di mana kalau boleh kita nak ganti magnet puli saja. Okey, kalau kita nampak ni pecahan ni, magnet puli dia tak seiring dengan sub. Kompresor ni dah 10 tahun lebih, ini kereta tidak pernah ganti. So bila kompresor jalan, positif kita letak macam ni, dia akan melekat. Tapi masalah dia ini, bila kita pusing, dia tertinggal di dalam. Macam ni. Ya, sekejap macam ni lah. Besi dalam ni tidak ikut. Bila dia masuk ni, besi tidak ikut. Nah, nampak ni ya? Coba tengok yang ini. Ni besi ni tidak ikut, tidak pusing. Patutnya dia seiring. Getah dia lurus. Jadi ini sub kompresor tidak dapat jalan. Ya, pada mulanya kami suspek mungkin ganti puli sajalah. Tetapi agak malang sikit setelah kita uji, kita ganti magnet. Tetapi masalah dia sekarang bukan saja setakat magnet puli masalah, tapi masalah dia sekarang ini tekanan kompresor pun agak kurang. Sebab customer kita dah maklumkan sekiranya kompresor ni kita teruskan juga, takut kompresor punya tekanan tidak kuat. Jadi kita dah bagi tahu customer, ya, yang punca utama dia tidak pusing ni, magnet telah dihantar ke sini, medan magnet. Dia sudah melekat, tapi ini yang masalah dia sekarang ni. Ini masalah dia. Sudah pecah. Jadi getah ni dia punya getah, dia bila medan magnet dihantar ke sini, dia tidak berpusing sama-sama dengan sub di dalam ni. Tapi kita pada mulanya kita suspek ini saja masalah. Ya, ini saja masalah. Sebab bila kita aircon begini, kita jalan, dia akan melekat macam ni lah. Melekat begini. Sekali-sekali masalahnya sekarang dia tidak ikut. Ini berjalan. Sebab bila medan magnet kita aruskan positif di sini, dia akan menghasilkan medan magnet. Tetapi ini tidak jalan. Hanya jalan yang ini saja. Begitu. Okey, tapi agak kesian jugalah customer. Kita cuba menjimatkan untuk ganti sini ini. Tetapi apa yang terjadi apabila kita pusing ni, kita nak cuba, ini kompresor dah lebih 10 tahun. Kita try guna jari kita untuk pusing. Coba tengok jari saya pusing. Kalau kompresor yang bagus kita letak jari macam ni, dia akan pump. Ini pump, lubang kecil ini pump. Coba gambar sini, ini pump. Ini isap, sedut, ini pump. So bila kita tes, takut nanti kita dah ganti puli, rupanya kompresor pun ada masalah badan dia itu, tahap kompresor dia tidak kuat. So kita letak jari macam ni, dia langsung tiada tekanan sudah. Memang kompresor agak bermasalah. Nanti kita ganti puli magnet, sayanglah sebab kita kena ganti lagi balik kompresor. Sayang gas, sayang juga tenaga nak buka lagi. So kita cek begini, kompresor memang tidak kuat. Ya, tidak kuat, kita pusing. Ini kita pusing untuk menentukan, sebab kita nak sub ni berpusing, sub ni bersambung dengan piston. So abaikan dulu yang ini, magnet ni yang dah rosak. Kita nak tahu badan kompresor ni, piston dia okey ke tak. Kita letak jari kita macam ni, kita try pusing. Sebab apa kita takut kita ganti magnet saja, rupanya kompresor pun agak bermasalah. Sebab ada customer yang kami jumpa, magnet puli masalah, tekanan di sini masih bagus, dia masih boleh pump. Sekarang ini kita pump begini, dia tiada apa-apa, tiada power. Ini sedut, kita letak jari kita sini pun tiada isapan, isap pun tiada. Ya, sini tengok, sini tengok. Ya, isap pun tiada. Ini lubang ni isap. Patutnya bila kita pusing ini, kalau kompresor yang bagus dia akan sedut tangan kita. Ini kita tengok tangan saya sedut.
Okey, itu langkah pertama masalah kereta kompresor ini. Pada mulanya kita hanya ganti yang ini saja, tetapi kita satu kali jalan untuk pastikan betulkah kompresor dia punya tekanan bagus. Setelah kita buat macam ni memang tidak bagus dan dimaklumkan oleh customer memang kompresor ini dah 10 tahun lebih tak pernah ganti. Jadi alang-alang kita ganti, bagus ganti one set lah. Okey, itu. Jadi itu langkah kenapa customer tu datang, iaitu kompresor dia nampak seolah-olah jalan. Ya, seolah-olah jalan, nampak macam seolah-olah jalan. Sebab kalau kita nampak di sini, ya. Kalau kita nampak di sini ya. Kita nampak begini. Kita nampak dia. Okey, kita nampak macam seolah-olah dia berjalan. Gini sebab dia dah rapat. Cuba ambil meter tu. Test lamp. Ya. Kita tengok kenapa kita nampak dari luar walaupun off aircon, tetapi still dia masih berjalan. Kalau kita tengok magnet ini masih okey. Pak, tengok gerakan ni. Tengok ni, cuba pisahkan dia. Tengok dia hisap magnet masih okey. Pak, dia sedut. Okey. Maknanya magnet masih okey, tetapi apa yang terjadi adalah mechanical plate dia sudah rosak dan kompresor itu sendiri sudah rosak. Cara kita uji dia, kita masukkan ni, kita pusing guna tangan. Sekiranya dia boleh menghisap, sedut, alhamdulillah, okey. Tapi sekarang dia tidak ada hisapan. Nanti takut pula nanti kita dah ganti ini semua masih juga masalah. So kita cadangkan customer untuk ganti one set lah. Okey. So itu cara kita mengenal pasti masalah ini. Okey. Yang kedua, selain saya nak cerita bagaimana kita orang ni customer ni berdatang mengadu kompresor macam jalan, sebenarnya tak jalan disebabkan oleh magnet puli punya plate di luar sudah hancur. Ya, sudah hancur macam ni. So yang kedua saya nak cerita, apakah langkah-langkah sebelum kita tukar kompresor? Kita takut nanti sebelum kita buka ni, kita tengok, kita pastikan dulu wire arus pergi kompresor tu ada ke tidak. Sekiranya kompresor tu ada arus disalurkan, barulah kita boleh cakap kompresor tu tidak baik ataupun tiada arus. Coba kita tengok. Coba buka wire kompresor. Hati-hati ya. Okey. Wire kompresor yang bagus. Okey, tengok tangan saya. Warna merah ni menunjukkan ada arus elektrik. Sepatutnya bila saya touching ini dia warna merah. Okey? Warna merah. So sekarang kalau saya tekan yang ini negatif. Jadi sekarang ini sepatutnya dia warna merah. Jadi kita mau tahu kompresor tidak jalan ini disebabkan oleh relay ataupun wiring ataupun PCB sendiri yang bermasalah. So sekarang kita tengok. Okey? Mananya ada arus positif Mananya PCB board dah arahkan pergi kompresor untuk dia hidup, tapi kompresor mengalami masalah macam tadi itulah, yaitu plate pecah. Tapi kalau andai kata benda tu bagus pun, tekanan tak bagus pun, tetap juga kompresor bermasalah. So itu langkah kedua untuk mengenal pasti sama ada kita ganti kompresor kah, atau masalah relay kah, atau masalah fuse. Okey, sekarang kita sambung balik. Okey. Karena sebelum kita ganti kompresor macam tadi itu, kita kena pasti dulu tu lah. Pastikan aduk arrested. Lepas tu kita tengok sini. Di sini ada tulis kompresor betul. Kompresor relay ni ni. Kalau saya cabut ni kompresor akan mati betul. So satu orang cabut dulu. Okey, saya cabut Okey, kompresor jalan ke tak? Coba tengok sana. Kompresor tak jalan. Ini kompresor yang kita telah pasang. Jadi saya bagi tahu. Ini sekarang saya pasang relay Okey, jalan Okey, relay mananya relay okey. Ini andai kata kita sebelum ganti kompresor barulah. Okey, itu step kedua lah untuk kita cek sama ada relay ataupun fuse. So yang ketiga, sebelum ganti kompresor kita kena faham. Dekatkan di sini. Kadang-kadang kompresor tak hidup bukan sebabkan relay, tetapi disebabkan oleh signal ataupun daripada PCB board. Okey. Yang ini namanya 830 daripada bateri. Tengok ya. Okey, 30. Ini off kunci kah? Coba off kunci, dia tetap hidup walaupun off kunci. Coba off kunci.
Maksudnya sini untuk memastikan relay itu masalah atau on kompresor ataupun tidak disebabkan oleh relay kah ataupun disebabkan signal yang tidak ada. So ini 30. Kalau kita tengok di mana di nombor code relay dia ada 30. 30 ini pergi bateri. Ini ada fuse. Yang ini pula pergi kompresor. Betul pergi kompresor 30 dengan ni. Coba tengok sana, saya direct. Tengok kompresor jalan ke tak? Dengar ada bunyi? Betul? So itu 87. Coba pergi ambil itu relay besar yang ada nombor. Okey, sekarang mananya wiring kompresor okey. So 30 off kunci pun dia tetap menyala. Ini dikontrol oleh fuse. Daripada bateri ada fuse, lepas tu pergi sini. Itu relay dia. Kedua, ini daripada kunci. Ini kunci, kena on kunci baru dia menyala. Sebab dia ada 4 kaki. Coba on kunci. On kunci baru dia nyala, betul? Cara cek dia. On. Coba. On. Okey, ini 85 adalah positif daripada relay. Positif daripada kunci. Ikut kunci, off kunci. Okey, dia off Ini bukan negatif ini lawan arus. Positif on dulu kunci. Okey, dia on nampak merah. Nampak merah? Okey, yang paling penting sekarang ini dari PCB board. Ini daripada ECU. Ini jangan main-main lah. Ini dia bila on aircon, hasil daripada PCB board minta demand untuk on kan. Di sinilah dia pandai cut off. Inilah arahan daripada komputer. Okey? Daripada komputer ni. Bila perlu on, bila perlu tidak. Okey, coba try start. Okey, kita tengok. Ini daripada ECU. Signal negatif. Ni, nampak negatif. Ini daripada kunci. Positif, ini dari 30. Ini 87 dari kompresor. Sekarang ni untuk tahu apa yang saya cakap. Okey, coba perhatikan sini. Relay ni. Perasan tak? Okey, 30. Ni 30. Ini dari bateri. Nampak 30 jelas 85 ini daripada kunci. On. Coba off kunci. Okey, off, on. Ini positif 85. 86 dari ECU, ini ECU. So ini ECU lah. Kalau kita buat macam ni lah. Ini 85, ini 86 dari ECU. Ini 30 daripada ini, 30. Ini 30 kalau kita nampak 30 nampak 30. Ini 30 nampak 30. 87 ini sama karan. Ini output P kompresor. Ini 85 ini daripada kunci. Ini kunci, coba on kunci. Off. On. Okey, yang 30 tu yang mana? 30 ini. Ini 30. Ini 30. Ini 30. Ini 30, dia sentiasa on walaupun off kunci. Off kunci. Coba tengok sana kunci, tengok. On. Ini dia tidak ikut kunci sebab dia ada fuse. Okey. So, yang ini daripada PCB board. PCB board ataupun daripada ECU. Sorry, ini daripada ECU. So, 86 adalah daripada ECU. Tengok ni 86. Relay 86. Okey, 86 ini. Sini. So, yang 87 mana? Itu yang pergi kompresor. Coba tengok, saya ulang satu kali lagi. Saya direct daripada sini. Saya boleh kasih arus positif ataupun negatif. Okey, saya kasih bagi arus positif. Okey, saya direct. Dengar bunyi kompresor? Dengar? Jadi ini cara kedua untuk kita mengenal pasti sebelum kita ganti kompresor, relay kah ataupun ECU yang tidak bagi signal. Kita kena paham nombor-nombor di sini dulu. Ini lap 30, saya ulang. Daripada fuse, bateri pergi fuse pergi sini. Dia tidak ikut kunci. Ini 87. 87 ni. Dua ni 87. Ini direct pergi kompresor. 86. Ini daripada ECU. ECU, tengoklah kalau relay itu untuk on, ini daripada switch button 86 lah. Begitu. Kalau dia jadi fan, ini pun dari ECU lah kalau dia automatic daripada fan. Pokoknya 86 ni negatif, 85 ni positif dari kunci, 30 ini daripada bateri direct, ada fuse, 87 ini pergi alat peralatan kita lah kalau nak kipas, kalau nak kompresor, kalau electric pump. Okey, jelas So, itu sedikit cara kita cek. So, sekarang ini kita masukkan relay dan kita mau mengenal pasti itu relay okey ataupun tidak. Ini setelah kita tahu arus yang berjalan dalam sini okey. So, kita ambil nih, ini negatif. Okey. Nih. Dengar bunyi? 85 dengan 86 kita aruskan positif. Ini kita alurkan di positif. Saya boleh alihkan negatif. Ini kan negatif sedia. So kita alihkan positif, dia berbunyi. Dengar? Dengar ya? Okey, itu menanyakan relay okey, semua okey. So
barulah kita tengok fuse. Apa fuse ataupun kalau dia 30 hidup, maknanya tidak perlu cek fuse lah. Sebab ini sebelum masuk sini dia kena melalui fuse. Ya, kompresor punya fuse. Ini macam ini 15 ampere di sini. Nampak 15 ampere. Tuh, coba ambil cabut ni, saya tengok, saya cabut 30 ni akan hilang betul ataupun tidak. Ini 15 ampere, coba kita tengok sini. Kompresor 15 ampere, betul. Ini fuse dia, bukan relay. So betulkah bila saya cabut ni fuse, karan yang tadi seperti ini tidak ikut kunci, dia tidak akan menyala ni. Nampak ni warna merah ni. So sekarang saya cabut ni fuse fuse dia ini kan. Saya cabut. Saya cabut Mana yang pliers yang okey sikit tu, Likota punya. Ya, sini. Okey, sekarang kita buktikan bahawa 30 itu memang daripada fuse. Okey, sekarang fuse kompresor ni. So saya cabut Okey, saya cabut. Saya cabut fuse ini, fuse kompresor. Lepas tu kita letak di 30. Tengok, karan tiada, betul. Tidak menyala. Saya bila letak fuse baru dia. Tengok sini fuse Letak ni fuse. Okey. Nampak? Dia menyala. So maknanya 30 ni dia tidak ikut kunci, dia ikut fuse. Daripada bateri pergi fuse baru pergi sini. Itu 30. 87 ini pergi komponen elektrik. Okey. 85 ikut kunci, coba ikut kunci sekali lagi kita ulang, mungkin ada yang tidak faham. Ini sebab electrical ni agak sukar sikit bagi mereka yang kurang ni kali, terdedah. Kita pun baru belajar juga. Okey, on kunci. On. Okey, sekejap off. Okey, ini daripada ECU. Dia kena tunggu arahan daripada ECU lah untuk membenarkan dia perlu kompresor cut off ataupun tidak. So itu saja untuk langkah sebelum kita tukar kompresor, sebelum kita cek wiring, sebelum kita ganti relay kah, ataupun kita sebelum salahkan lagi ECU. Sebab ini daripada ECU. Okey, kita akan on. Okey, itu step kedua. Bahagian kedua tentang bagaimana nak cek suatu benda tu sebelum kita ganti kompresor ataupun komponen-komponen lain. Itu kita cek fuse dan setiap kaki-kaki relay itu kita faham dia pemain peranan berbeza-beza. Kalau 85 daripada kunci, 86 daripada ECU ataupun grounding, 30 daripada bateri dengan di safety oleh fuse, 87 itu pergi komponen elektrik. Kalau horn, kalau fan, kalau kompresor, itu 87. Okey, itu perkongsian yang kedua sebelum kita mengganti. Jangan mentang-mentang kompresor tak hidup, sikit-sikit mau ganti relay, sikit-sikit mau ganti relay. Betulkah relay okey? Betul, step ketiga baru cek relay. Okey, pertama kita cek dulu dia punya wiring dia. Betulkah sampai info tu daripada PCB board pergi dalam? Lepas tu baru kita cek fuse, baru kita cek relay, baru kita cek kompresor. Okey, jadi itu step-step dia untuk memastikan kita mengganti komponen yang betul pada tempat dia. Okey, itu perkara kedua tentang bagaimana kita cara untuk menentukan apakah masalah-masalah sebelum kita tukar suatu komponen itu. Kita kena melalui dulu dia punya wiring dan step by step. Okey, perkara ketiga, tadi pertama saya ada ceritakan kenapa orang ini datang, iaitu kompresor dia magnetnya rosak dan juga kompresor pun sudah loose compression. Kita tes, kita pusing direct pun tidak boleh. Yang kedua saya share tadi bagaimana kita menilai sistem wiring, relay dan juga output, iaitu 87 pergi kompresor. Kita takut nanti kompresor wiring 87 on the way ke sini, takut dia longgar, takut dia tidak rapat ataupun sebagainya. Setelah semua ada, barulah kita boleh ganti komponen. Jangan sikit-sikit mau ganti kompresor. Pastikan komponen wiring itu lengkap dulu, ada arus dialirkan, barulah kita ganti kompresor sekiranya kompresor betul-betul bermasalah. Okey, perkara ketiga, komponen ketiga yang saya mau bahas hari ini ialah bagaimana kita nak buka kompresor ni. Okey, nak buka kompresor ni, pertama sekali kita kena buka ini belting dulu. Okey, ini belting kita ada tensioner. Kita gunakan ini tensioner, kita buka dulu ini. Kalau yang nak buka dari atas, okey, kita nak buka ini kompresor, kita nak buka daripada kaedah di atas. So kita just masukkan ini tools. Kita masukkan ni, ya. Kita masuk gini, ya. Okey. Kita masuk gini. Okey, baru kita tekan. Ini kita tekan guna pipe ataupun setelah kita tarik ini tensioner ke belakang, ya, tarik macam ni, barulah kita keluarkan itu kompresor. Ada 4 biji nut, bawah 3 biji nut, betul lah? 3 biji nut 1, di bawah ada 2. So baru kita keluarkan kompresor. Macam mana nak keluarkan kompresor ni? Ini sempit ni. Okey, nak keluarkan kompresor, coba kameraman pergi sini. Okey, kena buka kabel ni dan juga buka kabel ni. Coba ambil satu spanah. Okey, kita buka ni kabel.
Untuk keluarkan kompresor ni kita buka kabel ni, kompresor ni. Tapi sebelum buka kompresor ni pastikan gas kena buang dulu lah, kena ada meter gas. Masuk dalam air, buang itu gas. Kita tidak dapat tahan lah itu gas. Okey, kita buka macam ni. Nampak kabel luas ruang dia. Tapi kena ingat tak, walaupun ruangan di sini masuk daripada sini, dia sangkut tau. Dia sangkut di mana? Kalau dia bukan sangkut sini, dia sangkut di sini. So apa yang kita buat untuk memudahkan keluar ni barang? Setelah kita buka nut di bawah ni, kita buka ini nut tensioner belting ni satu, dan dengan nut 13 dengan nut 10 dibuka, barulah dia tidak tersangkut tu badan dia di sini. So kita buka ni, lepas tu kita sisip keluar sini, dan seterusnya kita pasang balik yang baru. Okey, itu cara kita buka. So selepas tu barulah kita buat macam biasa, itu masukkan vacuum dulu, lepas tu masuk gas, lepas tu kita tengok perkembangan dia. Okey, itu sahaja. Ada 3 perbahasan pada hari ini, yaitu kenapa customer itu datang disebabkan oleh kompresor rosak, yaitu magnet puli hancur dan juga kompresor dia sudah loose. Yang kedua, macam mana kita nak cek sebelum kita ganti kompresor, kita nak cek wiring, sistem pengapi, sistem laluan api ke kompresor, relay dan fuse. Bagaimana yang ketiga tu, macam mana kita nak faham kaki-kaki dalam relay 85 daripada kunci positif, 86 negatif iaitu grounding ataupun ECU, 30 daripada daripada bateri melalui fuse, lepas tu 87 pergi komponen kompresor. Jadi apabila kita faham tentang ini, maka kita dapat detect satu-satu. Bukan bila kompresor tak hidup siap terus ganti kompresor, tidak. Kita ada step dia dulu. Pastikan karan ada sampai dekat kompresor, barulah kita boleh salahkan kompresor kalau kompresor tak nak jalan. Okey, itu sahaja perkembangan pada hari ini, dan kita share apa yang kita tahu. InsyaAllah semoga ilmu yang saya kongsikan ini memberi manfaat. Ya, sekiranya ilmu ini ada manfaatnya, ya bolehlah like ataupun share ataupun subscribe lah. Ya, semoga dia memberi manfaat. Bolehlah komen juga di bawah sekiranya ada perkara-perkara yang ingin ditanyakan ataupun ada sesuatu skill yang lebih baik daripada saya, boleh share di komen-komen di bawah. Komen yang membina lah. Okey, sekian, terima kasih.